Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita akan mulakan berita terkini pada hari ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang mengejutkan seluruh Malaysia sekali lagi. Berita ini daripada sinarharian.com.my 19 Ogos 2024. Istana Pahang buat laporan polis terhadap Mohidin Yassin. Berita penuh Kuantan. Istana Pahang telah membuat satu laporan polis terhadap Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia atau dikenali sebagai Bersatu, iaitu Tan Sri Mahyadin Mak Yassin, yang telah menyentuh isu agama, isu raja dan isu perkauman atau dikenali sebagai 3R ketika beliau berkempen pada pilihan raya kecil PRK untuk Dewan Undangan Negeri DUN Negeri di Kuala Musang, Negeri Kelantan. Setiausaha sulit Tengku Mahkota Pahang iaitu Amir Syafiq Hamzah berkata laporan tersebut telah dibuat selepas menonton satu rakaman video iaitu menerusi aplikasi YouTube yang telah dimuat naik oleh salah seorang pemilik akaun ketika berada di Istana Abdul Aziz pada Jumaat yang lalu. Menurutnya, kenyataan daripada bekas Perdana Menteri itu iaitu Tan Sri Mahyadin Mak Yassin itu adalah sangat bahaya kerana ia secara terang-terangan seakan telah menghasut rakyat agar hilang kepercayaan kepada institusi Raja-Raja Melayu dan memecah belahkan rakyat. Menurut kenyataan itu, ia juga bersifat fitnah dan menghasut selain menyentuh isu 3R. Malah kenyataan tersebut jelas menjejaskan nama baik Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Laporan itu dibuat di Ibu Pejabat Polis Daerah Kuantan di sini pada malam Ahad. Sebelum ini, Amir Syafiq menjelaskan rakaman Tan Sri Mahyadin Mak Yassin itu dilaporkan menyebut Yang di-Pertuan Agong ke-16 iaitu Al-Sultan Abdullah tidak menjemput beliau ke Istana Negara untuk mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri dan mendakwa mendapat sokongan 115 Ahli Parlimen. Dalam petikan ceramah tersebut, beliau iaitu Tan Sri Mahyadin Mak Yassin seolah-olah menyatakan Al-Sultan Abdullah telah gagal untuk menghormati Perlembagaan Persekutuan kerana tidak melantik beliau sebagai Perdana Menteri. Jadi kenyataan ini adalah bersifat sinis, memanipulasikan fakta dan membawa naratif negatif kepada rakyat bahawa Al-Sultan Abdullah sebagai Agung pada ketika itu seolah-olah tidak berlaku adil semasa memilih Perdana Menteri, sedangkan pelantikan dibuat dengan teliti serta mengikut perlembagaan. Sebelum ini, Pemuda dan Puteri UMNO Pekan telah membuat laporan polis terhadap bekas Perdana Menteri itu kerana menyentuh isu itu ketika berkempen bagi PRK DUN Negeri. Ketuanya Muhammad Fakhrul Akmal Mohamed berkata, Muhyiddin dalam satu ceramah telah mengeluarkan kenyataan yang menyentuh kewibawaan Al-Sultan Abdullah. Laporan polis dibuat oleh pengerusi Biro Putra Pergerakan Pemuda UMNO, Muhammad Haikal Mohamed Nasruddin dan Setiausaha Pergerakan Puteri UMNO, Nur Hidayat Abdul Rahim. Pada Ahad, UMNO Pekan sekali lagi tampil membuat laporan terhadap Mahyadin Yassin bagi membolehkan tindakan mengikut undang-undang dikenakan terhadap beliau. Terdahulu, Naib Presiden UMNO Datuk Seri Wan Rusdi Wan Ismail dalam hantaran di laman Facebook pula menzahirkan rasa kecewa serta terkilan dengan kenyataan Muhyiddin dan memohon pihak berkuasa untuk mengambil tindakan terhadap ahli Parlimen Pago itu.
Berita ini daripada sinarharian.com.my bertarikh 19 Ogos 2024 bertajuk Istana Pahang buat laporan polis terhadap Muhyiddin. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari, jangan lupa tekan butang notifikasi. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey, telah disahkan bahawa Barisan Nasional, Barisan Nasional melalui UMNO menang besar di Dun Negeri. Ini langsung tidak dijangka oleh siapa-siapa. Langsung tidak menjangka, malah Anwar Musa, Sanusi semuanya menjangkakan akan menang dengan majoriti yang lebih besar daripada pilihan raya yang lalu, tapi kalah teruk ya. Jadi keputusan pada malam ini membuktikan bahawa Barisan Nasional UMNO adalah satu parti yang masih lagi relevan, satu parti yang masih lagi kuat, satu parti yang masih lagi perlu untuk bertanding dan masih boleh menang di Malaysia. Jadi persoalannya sekarang ialah apa sebenarnya punca kekalahan? Ya, tapi sebelum itu kita ingin memberitahu dulu bahawa kemenangan ini melebihi daripada daripada majoriti yang sebelumnya, majoriti yang besar, yang sangat besar, majoriti yang langsung tidak dijangka. Kerana majoriti pada pilihan raya yang lalu ialah hanya 800 undi. Tapi kali ini majoritinya melebihi hampir 3000 atau lebih daripada 3000 atau hampir 4000 undi. Wow, ini luar biasa sekali ya. Ini cukup luar biasa dan langsung tidak diramal, tidak dijangka oleh sesiapa. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya sebenarnya sudah mulai mengetahui perkara itu. Saya sudah mulai perasan tentang perkara itu apabila keputusan diumumkan menyatakan bahawa di tempat orang asli PDM orang asli, bahawa semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Bila saya tahu itu saja, seperti perbincangan dengan beberapa orang kawan, saya memang sudah dapat tahu bahawa memang bersatu ataupun ya memang Perikatan Nasional dalam masalah besar. Dan seperti yang saya jangka, memang betul lah Perikatan Nasional kalah dengan teruk sekali. Bukan kalah sikit tau, dengan teruk sekali. Jadi walau bagaimanapun, ramai juga penyokong-penyokong yang masih tidak dapat menerima kekalahan mereka, sehingga macam-macam lah tomahan, dikata inilah itulah, kemudian Anwar Musa kata kalah kerana itu inilah. Tapi sebenarnya kekalahan tetap kekalahan, dan saya ingin ucapkan tahniah kepada Barisan Nasional yang sudah menang. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Adakah anda setuju sekiranya Muhyiddin Yassin meletak jawatan sajalah? Meletak jawatan sajalah daripada Presiden dan bersaralah. Kerana selepas pilihan raya di Dun Negeri ini, saya dapati satu perkara yang jelas. Ialah setiap kali bersatu bertanding, kalah. Setiap kali bersatu bertanding, kalah. Dia pakai apapun bendera, apapun lambang, sama ada lambang bersatu kah, lambang PAS kah, lambang Perikatan Nasional kah, dia tetap kalah. Kalah juga, kalah. Kalah di semua tempat kalau saya tidak silap. Kalau saya silap, tolong betulkan. Dia bertanding di sana kalah, dia bertanding sini kalah, dia bertanding sana kalah, mana-mana tempat dia bertanding kalah. Tapi kalau PAS bertanding, mana-mana dia bertanding menang. Tapi kalau bersatu je kalah. Adakah disebabkan oleh Muhyiddin Yassin? Jadi Muhyiddin Yassin perlu bertanggungjawab dengan perkara inilah. Perlu mengambil tanggungjawab kepada perkara ini pada pendapat saya. Kalau beliau betul-betul mempunyai fikiran
mempunyai satu pertimbangan, saya pikir dia patut mempertimbangkan untuk letak jawatan. Nah, itu bagus juga itu letak jawatan. Berilah peluang kepada yang lain untuk jadi untuk jadi panglima atau jadi ketua. Ini saya pun heran, daripada sebuah parti yang tidak kuat tapi jadi presiden untuk satu gabungan politik yang memang kuat di Malaysia, tapi dari satu parti politik yang tidak kuat pun kalah memanjang. Jadi coba bayangkan dilema yang dilalui oleh PAS sekarang. Mau buang salah, tidak buang salah, mau teruskan salah, tidak teruskan salah. Jadi memang dilema betul PAS sekarang. Jadi jangan sampai pula berkubur pula Perikatan Nasional. Jangan sampai pula PAS sudah fed up, sudah give up, sudah tidak dapat lagi menahan kesangsian, keragu-raguan, dan akhirnya keluar daripada Perikatan Nasional. Kalau PAS keluar Perikatan Nasional, memang bersatu lingkup, betul. Bersatu akan betul-betul lingkup kalau Perikatan Nasional bubar. Bersatu mau pergi mana? Bersatu mau gabung sama siapa? Semua tidak ada yang mau lagi bergabung dengan Bersatu rasanya. Nah, PAS pun sama. Tiada sudah orang mau bergabung sama Bersatu dengan PAS. Nah, yang mau bergabung sama PAS mungkin UMNO lah, tapi UMNO pun tidak mau sudah. Selagi Zahid ada di sana memang tidak mau. Jadi Bersatu lagi. Aduh, siapa yang mau bergabung sama Bersatu? Tiada juga. Saya pikir Muhyiddin patutlah untuk bersara daripada politik, ambillah peluang untuk bersama dengan keluarga. Apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Jadi suara rakyat bergema channel ini. Bye bye.